Hello everyone, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Bertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai lagi satu program baru, iaitu sentence structure, struktur ayat. Bahasa Cina kita panggilnya 造句的结构. Dan sentence structure sangat-sangat penting. Sebab melalui struktur ayat yang tepat, bolehlah kita tulis ayat yang betul dari segi tanda bacaan, dari segi jalan bahasa, dari segi grammar, dan dari segi strukturnya sendiri. Maksudnya, biasanya kita tanya, tengok ayat kita. Di mana kepala? Di mana ekor? Di mana perutnya? Ayat itu terbalik. Sebab apa? Bahasa Cina, bahasa Melayu, dan bahasa Inggris. Bahasa Cina dan bahasa Melayu, kedua-duanya sama. Apabila bertemu dengan Inggris, kalau kita ingin menerjemahkan dari bahasa Cina atau bahasa Melayu ke bahasa Inggris, dia seperti kita panggil terbalik. Katakan kita cakap driver taxi, English taxi driver. English bukan driver taxi. Tetapi sebab begitu, saya pernah mendengar orang berkata begitu. Itu driver taxi, the driver taxi, the driver bus. So I said no, it's the bus driver. Chinese is the same, Chinese students sometimes they say like this. Seperti dia opposite, English and bahasa Melayu, English bahasa Cina, dia macam terbalik. Okay, so we cannot 100%, for example, just now I told you, driver bus, we cannot say driver bus, we say bus driver. So today I'm going to mendedahkan kamu kepada struktur ayat yang saya sengaja campur aduk, dan saya inginkan kamu untuk menyusun supaya ayat itu menjadi ayat yang betul, yang tepat dari segi jalan bahasa, dari segi strukturnya, dari segi grammarnya, tanda bacaannya, dan lain-lain lagi. Okay? So, seperti saya pernah memberitahu kamu, jikalau kamu ingin menulis karangan, email, ucapan, persembahan, presentation, report kepada tauke, kepada bos, kepada syarikat, kepada klien kita, customer kita, kepada menulis assignment kepada pensyarah, karangan untuk guru atau pemeriksa. Kamu mesti mula dari bina ayat. Bina ayat yang betul. Apabila ayat itu betul, tepat, maka kita boleh buat 40 atau 50 atau 30 ayat yang tepat. Gabungkan 30 ayat yang tepat ini menjadi satu rencana, menjadi satu email, report, assignment, ucapan, apa-apa saja, karangan. Maka kamu sudah berjaya menulis penulisan yang betul. Semuanya datang dari ayat. Jadi kalau pelajar bertanya saya, bagaimana ya cikgu, saya ingin menulis, atau Dr. Lee, saya ingin belajar menulis karangan. Saya cakap boleh, biar saya uji kamu dulu. Jadi saya menguji mereka tulis bina ayat, serba salah, banyak salah. Jadi saya cakap begini, kita mula dari bina ayat. Bina ayat yang tepat, yang betul. Kemudianlah, barulah kamu boleh buat atau menulis karangan. Sebab gabung
gabung 30-40 ayat, kita akan dapat, kita berjaya menulis satu rencana assignment report yang betul. Tak payah betulkan, sebab setiap ayat itu betul. Jadi bagaimana lagi kita membina ayat? Dari sini, dari mempelajari struktur ayat melalui latihan sebegini. Jadi saya campur. Dan kamu kena fikir, kamu mesti fikir, you have to think, what is the correct structure of the sentence? Bagaimana saya mengatur supaya ayat itu atau menyusun ayat itu supaya ia menjadi satu ayat yang fasih, yang tepat, yang lancar, yang betul. So this is the way. Before you want to write email or report, learn to make good sentences, correct sentences. And in order to make correct sentences, learn from here. This is actually the first step. It does not matter whether you are primary school, secondary school, or you are an adult. It's okay. Just knowing how to restructure everything properly, that is the first step. So if you can have a look at the board now. Okay, how are we going to restructure all these words in order that they become correct? How are we going to arrange the words so that they become correct? Structurally, grammatically, how is it going to be correct? So tengok sini. So of course saya beri huruf besar supaya kamu sekurang-kurang tahu, ini perkataan pertama. So perkataan pertama itu the. Orang dulu. Siapa? The children, kanak-kanak. Apa kanak-kanak sedang membuat? Sedang bermain. Jadi sedang. M is a, kata kerja ing, jadi playing, sedang bermain. Jadi saya tanya kamu, bagaimana mereka bermain? Oh, mereka bermain dengan gembira. Jadi dengan gembira. Di mana? Di mana mereka bermain? Oh, di taman kanak-kanak. So di ialah in. Taman kanak-kanak. The playground. Di mana letaknya taman kanak-kanak? Oh, di belakang rumah saya. Belakang rumah saya. Belakang saya punya rumah. Senang. Belakang ialah behind. Saya punya my. Saya punya apa? Saya punya rumah. Behind my house. Ayat kamu sudah tepat, sudah betul. Okay? So biar saya menulis jawaban untuk kita. The children, kanak-kanak, sedang a. M is a, kata kerja tambah ing, playing. Bagaimana mereka bermain? Dengan gembira, happily. Di mana? In di taman kanak-kanak, playground. Di mana taman kanak-kanak ini? Di belakang, behind. Saya punya my, rumah, house. Dan jangan lupa nokta, full stop. Sudah habis. Dan kedua, the. Jadi mula dengan orang. Orang. Jadi orang di sini siapa? The. Orang, members. Ahli-ahli. Ahli-ahli organisasi yang mana? Which organization? Kepunyaan. Ahli-ahli kepunyaan. Kepunyaan ialah
of the. So the members, kepunyaan of the, kepunyaan of the organisasi chess club, club catur. Tengok bahasa Melayu club catur, English in chess club, terbalik. See anak, kalau kamu terjemah bulat-bulat salah. Jadi sangat penting kita tahu struktur ayat, di mana depan, di mana belakang, di mana kepala, di mana perut, di mana ekor, maka ayat kamu sudah tepat. So the club catur, English kita panggil chess club. Chess club. Ini dua menjadi satu. Sebenarnya dia satu club, jadi saya terus tulis chess club begini sebab saya pun tidak balik kan. Saya ikut saja. Berasa gembira. Gembira itu ya di sini bukan gembira sahaja. Sebab saya tulis excited. Excited itu gembira dan sesuatu yang mencabar. Gembira dan mengalu-alukan, excited. Jadi excited, tapi kita mesti ada A. Mengapa? Sebab excited ialah sifat nama. Sifat nama adjective. Di hadapan adjective mesti ada am, is, are. Kalau sudah lalu was atau were. Jadi di sini A. A is A7. Sangat excited, so very excited. Tentang apa? Tentang about. Tentang apa? Tentang pertandingan catur. Pertandingan catur. Tapi English catur pertandingan, opposite. Okay? So about the chess competition. Sudah betul. Okay? So the members of the, ini maksudnya kepunyaan chess club, berasa gembira. A. Sangat, very. Ingat M is A, baru, adjective. Adjective-nya excited. M is A, sifat nama. Tentang, about. Tentang apa? The pertandingan catur chess competition. Dalam English, chess competition. Bahasa Melayu, pertandingan catur, opposite, terbalik. Sudah habis. Sudah siap. Oke? Jadi ini betul, ini betul. Ya? So hari ini saya mendedahkan kamu kaedah membetulkan, menyusun semula perkataan agar menjadi ayat yang betul. Apabila kamu boleh buat banyak ayat dengan betul, maka masa sudah sampai untuk menulis rencana 280-300 patah perkataan, karangan, report ataupun presentation, assignment, ucapan apa-apa sahajalah. Okey? Atau ulasan kamu, komen, kamu boleh tulis. Ayat mesti betul. Mula dari sini. Dan untuk makluman semua, saya sedang menulis buku Dr. Lee's Method Grammar buku 2. Semalam saya tulis sampai bab ke-19 sahaja. Banyak sebab dui bahasa. Penerangan dan nota dui bahasa. Memang latihan tak boleh dui bahasa. Okey? Jadi sudah dekat dengan separuh, dekat
maybe 40%. Sebab buku ini saya merancang 42 bab, 42. Level 2, level 1 38. Jadi new online classes November. Sebab apa? September 6, 6 of September saya sudah start 2 kelas. Dan saya tidak terima pelajar lagi. Sehingga kelas yang lama yang saya mula di bulan Julai, mereka akan habis di pada bulan Oktober. Jadi bulan November saya buka kelas baru, ya. Berasaskan ini semua. Speaking, bina ayat, reading itu pemahaman dan grammar, dan kamu boleh pilih kumpulan individu satu-satu, seorang guru, seorang pelajar, ataupun secara kumpulan. Dalam kumpulan saya buat 2, satu kumpulan kecil, satu kumpulan besar. Jadi terpulanglah kepada kesukaan pelajar, kepada keperluan pelajar. Jadi jikalau kamu ingin menyertai kursus online saya, sila WhatsApp kepada 01978782999. Okey, WhatsApp kepada saya. Ataupun kamu ingin menempah buku saya level 1. Sekarang level 1 ada ramai yang sudah menempah, tetapi buku itu tidak dapat dicetak lagi sehingga Johor masuk ke fasa 2 dalam masa yang singkat. Kerajaan apabila mengizinkan kita untuk membuka kilang, maka buku saya pun akan dapat dicetak. Jadi sekarang adalah masa untuk menempah. Jikalau mau, tempah sahajalah level 1. Okey, WhatsApp saya 01978782999. Okey, setakat ini sahaja. Saya harap kamu suka akan bahagian English seperti ini, sentence structure. Saya sedang menguji, saya sedang melihat, memerhatikan apakah subscriber saya suka dan saya bekalkan dari segi apa saja. Okey, so ini baru sentence structure. Jikalau ramai subscriber suka, saya teruskan, tidak apa. Saya pun suka juga, saya minat juga. Jadi sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.